bagi saingan Liga Super. Dan kanannya ada Hidalgo masuk ke tengah, dan ada rakan yang berada di Akmal Zahir yang menggantikan tempat semula kepada Amirul Hisham. 5 ataupun 4 minit pertama mereka diberikan tekanan dan satu serangan balas yang cukup berbahaya dah. Amirul Hisham, Hidalgo, Manuel Ott semula kepada Hidalgo, dirampas oleh Siu Sonong daripada kaki Wan Amirul Afiq. Ifedayo sampai, lihat bagaimana pertahanan Perak. Tarik ke sebelah kanan tempat mencari Hidalgo. Ada bantuan antara lintang daripada Hidalgo terkena Wan Zack Haikal, tapi masih lagi untuk kedah darul aman. Hidalgo antara ke dalam kawasan. Mazahir terpaksa berada di dalam kawasan Perak. Hidalgo semula dan juga kelincahan Hidalgo yang ketika ini juga masuk dalam kawasan penalti. Hantaran lintang tak berjaya. Kedah darul aman mendapat sepakan percuma dari sebelah kiri pintu. Dan selepas itu tidak ada jaringan daripada Hidalgo. Tuh, tepatkan. Dan berjaya ditepis oleh Sahih. Nampak pada malam ini saya lebih berkeyakinan. Dia tahu Hidalgo memiliki keubaran juga harus diberikan pujian. Ke penjuru. Daripada melakukan tandukan tepat ke arah pintu gol Perak. Kini Hidalgo di sebelah kanan. Mereka menutup ruang, bagikan sedikit harapan kepada kebangkitan Kedah. Cantik daripada Hidalgo. 28, Kedah mendapat jaringan yang pertama menerusi sepakan penalti. 1-0 di darul aman dan juga mengecilkan dan menerima padah, dan di sinilah peluang cuba melepasi kawalan Jasper Nihom. Hidalgo kembali memberikan bantuan. Lepas Hidalgo untuk menarik dan juga menjatuhkan menu Hidalgo. Hidalgo diberikan tanggungjawab untuk melakukan sepakan percuma ke dalam menu Hidalgo. Badayu menanti di Fapus terus ke mengawal perasaan mereka dan mengelakkan ada berlakunya kekasaran di bahagian sendiri, di mana kita melihat dikasari. Ini adalah kali kedua Goikoechea melakukan terjahan, dan kali ini dia dilayang keserangan ke arah pintu gol Perak. Sekali lagi beliau akan melakukan sepakan percuma. Lambungan daripada Hidalgo membiarkan Wan Amirul Afiq keserangan di bawah. Semula kepada Hidalgo. Baik kali ini. Tapi dalam masa sama begitu cepat sekali pemain-pemain Perak turun ke bawah, dan begitu ramai di bahagian di dalam kawasan kotak. Ke sebelah kanan untuk Manuel Hidalgo. Aiman Karyusni juga yang sentiasa dan juga Fedor Sayadi yang sentiasa membayangi aman di sebelah kiri, Syarif. Ya, betul. Macam saya kata tadi, sepatutnya ada larian daripada belakang tu yang membuatkan untuk Amir back kepada Manuel Hidalgo. Ada Ifedayo dan juga percuma pantas dilakukan oleh Manuel Hidalgo. Dan di sini kita lihat sekali lagi antara harus diberikan pujian dalam kesebelasan utama Perak. Lihat sekali lagi hantaran yang ketika mencari Manuel Hidalgo sebelah kanan Wan Amirul Afiq. Tak rugi pada keputusan pada perlawanan pada malam ini. Dan saya mengharapkan Kedah bergerak lebih aktif dalam perlawanan pada masa kedua ini, dan di mana cuba memintas daripada hantaran lintang. Jadi itu mengeluarkan bola daripada bahaya. Kiri dilakukan oleh Wan Amirul Afiq. Hidalgo seperti biasa bergerak di sebelah kanan, tetapi terhalang pula menerusi Afif Arsyah Amirul Hisham. Hidalgo terlalu awal. Satu kesilapan yang boleh dilakukan oleh Zahir. Hidalgo taran kehadapan daripada Amir Beck kepada Manuel Hidalgo, kerana ada dua pemain di sana kalau dia nak pun menanti. Ya, mungkin mereka dah baca pergerakan Hidalgo di mana tengah. Terlalu jauh. Ada Hidalgo di sini dalam kawasan penalti. Dorongan baik untuk Manuel Ott. Kifedayo. Ya, saya telah melihat pada awal lagi di mana situ kita boleh nampak di mana mereka, dia berjaya menepis. Ingin
mendapatkan jaringan yang kedua. Baik kali ini lorongan daripada Hidalgo. Antara lintang ke tengah daripada Amirul Hisham tak berjaya sampai. Membuat kesilapan-kesilapan yang di luar jangka. Akan boleh merosakkan lagi rentak permainan dan merugikan pasukan Perak. Menuju kepada rakan-rakan yang kecewa terlepas untuk Hidalgo. Semula berjaya untuk melarikan daripada kawalan pemain-pemain Perak. Cuba Puan Amirul Afiq semula kepada Hidalgo. Satu hantaran rendah daripada J. Partiban. Hantaran ke tengah. Oh, daripada Hidalgo. Terbias dan Ki dominan dan beliau melakukan percubaan tetapi tak berjaya melepasinya. Ya, kita dah melihat pada Ali Patiba akan mendatangkan bahaya untuk pasukan Merah. Sepakan penjuru daripada Mano Hidalgo. Tambungan tinggi. Di seberang sana. Tandukan yang oleh Akmal Zahir untuk merancakkan lagi gerak serangan untuk Kedah Darul Aman. Oh, satu sebenarnya hanya tolakan biasa yang menghalang larian yang cuba dilakukan Cik Muhammad Syuhairi. Cik Halim juga dibawa masuk untuk Perak ketika ini, seorang pemain. Pada kawalan Menon. Dengan yang tak begitu sempurna Balotelli. Kali ini terlalu kuat terus ke dakar panjang. Minit lebih tidak termasuk masa yang lagi untuk Kedah Darul Aman. Dago. Ayat Zulkifli yang terlintang ke tengah. Perlukan bahaya daripada Hidalgo. Peluang hantaran lintang daripada sebelah kiri, peluang Hidalgo untuk menjadikan gol tapi nampak tersasar begitu jauh sekali. Itu lagi peluang dilepaskan oleh pemain-pemain Kedah Darul Aman pada ketika mereka begitu mengharapkan jaringan kedua yang main. Mereka masih lagi dalam kawasan Kedah Darul Aman walaupun Su Sionong berjaya untuk mencuri seketika. Antara pemain yang pamerkan aksi yang cukup bagus, cukup baik pada malam ini. Hidalgo, larian di sebelah kanan. Wan Amirul Afiq ke sebelah kanan untuk Mano Hidalgo. Hantar Hidalgo. Jaringan penyamaan secara aggregate. Hidalgo ke tengah, tak berjaya. Apa lagi yang ingin cuba diperketat. Masih lagi penguasaan untuk Kedah Darul Aman. Baik kali ini.